KPM. Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera diucapkan kepada seluruh penonton Didik TV KPM. Hari ini anda bersama dengan saya, Aiman Sufian Azman. Hari ini kita nak sembang tentang subjek pendidikan Islam. Kalau kita nak bercakap, kekalkan penjarakan fizikal, pakai pelitup muka dan sentiasa memakai cecair pembasmi kuman. Alright. Jom kita saksikan profil guru kita pada hari ini, saksikan. kita ada bersama dengan kita di studio Ustaz Amri. Apa khabar Ustaz? Khabar baik, Iman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih, Ustaz. Bersua kita sekali lagi, Ustaz. Eh? Ya, betul, Iman. Oh, okay. Ya, betul. Bila jumpa dengan Ustaz ni Ustaz jenis cool tau, Ustaz Amri. <laughs> ya, ah, ya, saya, saya tak boleh bayang. Kalau okay. dalam kelas, mesti murid-murid akan rasa seronok. Aja. Macam abah-abah gitu, kan? Ya, begitu. Okey. Baik, Ustaz. Sebelum okay. kita mula, apa kata kita buat SOP terlebih dulu, boleh, Ustaz? Okey, boleh, boleh. InsyaAllah. Eh, okay. Kita persilihkan, Ustaz. Kita okay. kenakan cecair pembasmi kuman. Baik, sambil-sambil kita buat SOP ni, Ustaz. Ah ha, saya nak tanya satu soalan. Okey betul. Ustaz, apa Sila. benda yang menarik kita nak bicarakan pada hari ini ustaz? Ha, Okey yang silakan. menarik pada hari ini kita akan membicarakan berkaitan dengan uh, yang berkaitan dengan dosa-dosa besar eh. Uh, hindari dosa-dosa besar. Topik pelajaran tingkatan 4 hadis yang pertama. Jadi anak-anak semua yang berada di uh, di studio di Bandar di apa ni? di Google Meet dan juga berada di seluruh negara perhatikan betul-betul topik ini dia akan masuk dalam dua kertas kertas satu dan kertas dua ya sebelum oh. tu saya nak betulkan yang dulu kita ada wajaran dulu saya sebut 30 70 sebenarnya bukan wajaran kita 20 dan 80 20 kertas 2 dan 80 kertas 1. Ya, mana? Ustaz, saya saya jadi menggigil tajuk ustaz. Ya betul. Ah, sebab ah, saya dengar tentang dosa-dosa besar ni ustaz, rasa macam panas mana ada. Dan selepas ini ustaz akan cerita tentang dosa-dosa besar, tapi sebelum tu, jom kita saksikan apa pandangan calon-calon tentang topik kita pada hari ini. Jom kita saksikan. Didik TV KPM Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Amir Azzed bin Harith adalah murid dari Sekolah Menengah Kebangsaan Bandar Nicik. Dengan mempelajari mata pelajaran Pendidikan Islam, saya dapat merasai pelbagai kemahiran merangkumi aspek keimanan, kemanusiaan, kemasyarakatan dan kenegaraan ilmu yang diperoleh ini akan dapat membentuk diri saya menjadi seorang murid yang berilmu, beriman dan bertakwa serta berjaya dengan cemerlang di dunia dan akhirat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Akmal bin Nur Azami. Saya adalah salah seorang pelajar daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Bandar Rincing. Di antara semua bidang yang ada dalam mata pelajaran pendidikan Islam, saya lebih tertarik kepada bidang akhlak Islamiah. Harapan dan doa saya adalah, saya berharap agar kesemua calon SPM tahun 2021 mendapatkan keputusan cemerlang dalam setiap mata pelajaran yang mereka ambil. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya Nur Anisha Zani binti Mama Isa dari SMK Bandar Rinci. Minat saya dalam subjek pendidikan Islam adalah dari segi bidang akidah kerana sikap dan perlakuan kita melambangkan setiap perlakuan umat Islam. Saya turut berharap meskipun kita semua berada di dalam norma baharu namun ianya tidak mematahkan semangat kita untuk terus belajar dan terus cemerlang di dalam SPM. Saya turut mendoakan diri rakan-rakan dan seluruh calon SPM 2021 untuk mendapat keputusan yang cemerlang. Assalamualaikum wabarakatuh. Saya Danisa binti Mansor dari SMK Bandar Renceng. Minat saya terhadap pendidikan Islam adalah dari segi bidang Feqah kerana saya dapat mengetahui lebih mendalam terhadap perkara-perkara yang tertentu. Dide TV KPM. Alright, kita dalam subjek Pendidikan Islam. Hindari dosa-dosa besar. Ah, saya nak tanya dengan ustazlah kan. Aa, apa di antara dosa-dosa besar yang sehari-hari ni kadang-kadang kita tak perasan pun kita melakukan dosa besar tersebut, Ustaz? Okey man, soalan yang sangat baik. Kita nampak mudah, nampak uh -huh. senang, tapi yang dosa besar yang kita rasa macam ringan, uh -huh. tapi sebenarnya dosa besar yang yang nampak ringan itu ialah meninggalkan solat yang fardu tu, man. Oh. Uh. Ya. Apa masalah sekalipun, apa kerja sekalipun, apa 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 kita punya kerja, perbuatan kita, kita kena utamakan solat dulu. Uh -huh. Kerana solat itu adalah tiang agama. As-salatu imaduddin. Hmm. Ha, main, dosa Tapi besar Tapi Ustaz, kadang-kadang ya. Yeah. kita duk kalut-kalut kerja, buat itu, buat ini, Ustaz, sampai tertinggal solat kita Ustaz. Eh? Yeah. Tapi itu merupakan salah satu pada dosa-dosa besar. Dan selepas ini, Ustaz akan cerita pula apa balasan untuk dosa-dosa besar ni. Para pelajar, murid-murid, jangan ke mana-mana. Selepas ini, kita akan kembali lagi dalam Road to Success SPM 2021. 2020. Jangan ke mana-mana. TV KPM. Didik TV KPM. Bila Israel datang memanggil Jasad terbujur di pembaringan Manfaatkan. Seluruh tubuh akan menggigil Sekujur badan dan kedinginan Okey Ustaz. Ah, ha, bila okay. dengar saja lagu ni Ustaz rasa mengemah mula Roma ni kan. Kita tak tahu pengakhiran kita nanti macam mana. Kalaulah pengakhiran kita husnul khatimah alangkah seronoknya gitu Ustaz eh? Ya betul. Tapi man. yang kita takut sekarang ni Ustaz kalaulah kematian kita ini adalah suul khatimah. Ah, ha, jadi oleh sebab itu hari ini kita nak belajar dalam topik kita pada hari ini hindari dosa-dosa besar. Baik, jadi kita nak berkenalan dengan murid-murid uh, kita terlebih dahulu. Ah, adakah mereka dah bersedia ni? Nampak gaya dah senyum dah masing-masing ni. Ah, Okey, baik. First sekali kita nak berkenalan uh, dengan ah mereka dah bersedia ke belum ni murid-murid kita? Ah, ting Ah, belum keluar lagi. Ah, Okey, first kali kita nak berkenalan dengan Nurin Adriana. Tapi sebelum tu beri lambaian sikit. Ah, hai semua. Sihat ke? Semua sihat eh? Ah okey baik. First kita nak berkenalan dengan Norin Adriana. Boleh kenalkan nama anda dan kita nak tahu cita-cita tu apa ya? Ah, cita-cita anda. Silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Norin Adriana binti Maufuat. Ah dari Sekolah SMK Bandar Rince. Cita-cita saya ialah ingin menjadi seorang doktor. Wah, itulah cikgu. Kadang-kadang, ah, uh, ah, cikgu pula saya panggil Ustaz. <laughs> Sekali ibas <laughs> apa macam cikgu kan? Ah, bila kita tengok murid-murid ni, kalau pakai spek ni, dia suka jadi doktor. <laughs> ya, <Yeah>, betul. <laughs> ah, tapi Ustaz pakai songkok jadi Ustaz lah, kan? <laughs> Baik, seterusnya kita nak tanya dengan Nur Anis. Silakan Anis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Nur Anisha Zani binti Muhammad Isa dari SMK Bandar Rinceng cita-cita saya pun nak jadi doktor. Wah, ramainya doktor. Kalau doktor macam ni lah Ustaz, saya yeah. rela nak jadi pesakitnya kan. Okey, seterusnya kita ada Nur Lisa. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Nur Lisa binti Mansur dari SMK Bandar Rinceng. Cita-cita saya adalah nak menjadi pensyarah. Wah, nampak gaya pensyarah tu dah ada dah tu. <laughs> Okey, kita nak bersama dengan Aizat. Silakan Aizat. Ah, ha, Assalamualaikum ada... ha, okay. warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nama saya Ahmad Izzat bin Harith daripada SMK Badar Rinceng. Cita-cita saya menjadi seorang doktor. Oh, ramai pula doktor kat sini kan. Ah, ha, boleh buat satu hospital lah satu ni kan. Dan kita nak tanya pula dengan Faris. Ibu silakan Faris. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Faris Izzat bin Muhammad Amir. Saya dari SMK Bandar Rinceng, cita-cita saya nak jadi editor. Oh, nak jadi editor kena datang ke Didik TV belajar dengan abang-abang editor ni ramai ni kan. Dan seterusnya kita ada Muhammad Akmal. Dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Saya Muhammad Akmal. Okey. Uh, cita-cita? Saya pelajar daripada sekolah SMK Valentine. Okey. Cita-cita saya jadi cikgu. Ah oh, cita-cita jadi cikgu. Okey, terima kasih kepada murid-murid kita pada hari ini. Macam-macam cita-cita ada, Ustaz eh. Ah ada, tapi ramai nak jadi doktor ni. Ah, okey. Kalau macam tu kita tak bimbanglah. Ah walaupun kita sekarang ni penularan COVID-19 ni kita perlukan ramai doktor-doktor kan. Akan datang ni akan ada ramai doktor-doktor yang akan memenuhi hospital-hospital di Malaysia ni. Baik. Uh, Ustaz, hari ni subjek kita pendidikan Islam. Kita nak belajar tentang topik hadis iaitu hindari dosa-dosa besar. Dan murid-murid kita dah bersedia ke? Dah bersedia tunjuk good sikit. Alright. Okey, semua dah bersedia Ustaz. Tanpa lengah masa lagi, jom Ustaz. Kita mulakan pembelajaran kita pada hari ini. Silakan Ustaz. Okey, Iman. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iman dan juga semua kru. Ya. Dan juga anak-anak yang ada kat belakang ni yang depan di skrin ini insyaAllah. Hari ini kita akan mulakan pengajian kita, pembelajaran kita iaitu hindari dosa-dosa besar. Hadis. ya Hadis yang pertama, tiga tampak. Dan hadis yang pertama, ada empat hadis ini. Dia ada dua man kaedah dia. Ada satu, dua, dua, tiga, suruh satu. Iaitu ujian bertulis. Satu, dua, dua, tiga, suruh baca dengan betul. baca dengan betul ni kita akan uji mereka ini. Dengan dua orang guru di depan. Dan mereka akan baca dengan dengan guru penilai tersebut. Okay? Baik, kita lihat hadis. Eh. sebelum tu saya nak betulkan lagi sekali bahawa wajaran untuk satu, dua, dua, tiga, suruh satu. Dan satu, dua, dua, tiga, suruh dua satu, dua, dua, tiga, slot satu ada lapan puluh markah. Dan satu, 2, mm 2, -hmm. dua, dua, tiga, dua ada dua puluh markah. Wajaran okay. dia. Jadi, nak tak nak memang kena baca dengan betul dan lancar. Untuk hadis ini, dua puluh markah berada dalam kertas dua. Mm -hmm. okay, hadisnya berbunyi begini. Saya baca dulu. Eh? Okay, Lepas ini kita Ustaz. nak sorang-sorang. Kita nak untuk ujian uh, ujian bacaan di kertas dua dulu. An Abi Hurairah radhiyallahu an عن النبي صلى الله عليه وسلم صلى الله كان صلى الله صلى الله عليه وسلم قال اصبع كده وقف دي دي قال السبع eh dengar betul-betul lepas ni semua kali tiga-tiga ni insyaallah anak-anak akan baca. Uh -huh. Ijtani bus sab'al mubiqat. Qalu uh -huh. ya Rasulullah. Wa ma hun. Ah ha, sebab nun ada tasydid. وما هن قال الشرك بالله والسحر وقتل النفس التي حرم الله إلا بالحق وأكل الربا وأكل مال اليتيم والتولي يوم الزحف وقذف المحصنات المؤمنات الغافلات متفق عليه Ha, jadi sebelum adik-adik, sebelum anak-anak baca, jadi kita minta kita minta dulu. Ya, Abang Aiman, dah Aiman mm -hmm. untuk bacakan ya di sini. Kita nak bagi markah ini. Ya? untuk <laughs> Aiman dan juga murid-murid sekarang kita bagi markah. Saya Sayang. Kan? pun kena Ustaz. Ya, ya kita markah. Dua Saya cuba markah, saya kan? saya. dua. <laughs> <laughs> Kalau salah okay, Ustaz, tolong betulkan Ustaz. Salah tak. Boleh? InsyaAllah. Okay, saya cuba. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam sallam اجتنبوا السبع الموبقات قالوا يا رسول الله وما هن؟ قال الشرك بالله والسحر وقتل النفس التي حرم الله الا بالحق واكل الربا واكل مال اليتيم والتولي والتولي يوم الزحف زحف وقذف المحصنات Al-Mu'minati Al-Ghafilati Muttafaqun Alik Alhamdulillah Aiman Boleh ke Ustaz itu? A plus A plus Alhamdulillah <laughs> Tapi dia tak ada A plus Dia A ada, ada 20 markah ya. 20 <laughs> markah untuk kata dua Dan dia akan ada kira kali bagi semula ha, nah, Jadi kita dah minta lah Daripada sahabat-sahabat kita Daripada anak-anak kita lah Kita panggil anak-anak kita ni Kita lihat anak-anak kita Bacaan yang pertama Kita okay. mulakan dengan Faris dulu Boleh Faris? Boleh okay. Ustaz. Okay. silakan Faris. Ini jadi doktor ke Pati Riman? Oh, ya. Yeah. Oh. <laughs> <laughs> Sila Man. Kena pandai Faris. Baca hadis. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qal. Ijtanibu as-saba'al mubiqat. Qalu. Ya Rasulullah. Wa hun. Qal. Asyirku billah. Wasih wa qatlun nafsil lati haramallahu illa bil haqq wa aklur riba wa aklu malil yatim wat tawalli yawmaz zahf wa qazful mu'minatil ghafilat alhamdulillah bacaannya sangat baik oh doktor pun pandai baca hadis eh? Faris ya satu tempat Faris eh ya? nah, okay. untuk untuk yang lain-lain ni apabila kita baca pada bil haqq ni kita kena ambil masa sikit untuk berhenti dia jadi qalqalah akbar dari segi al-Quran tajwid lah mm -hmm. tapi kita kena baca gini wa ma hun qal asyruku billahi was sihr wa qatlun nafsi allati harramallahu illa bil haqq ha, oh okey silakan amir aizat pula sebab dia masuk kertas dua kita semua kena baca ha oh, ni markah banyak ustaz ya, eh kat sini markah 20 markah oh okey silakan okey silakan amir okey عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال اجتنبوا السبع الموبقات قالوا يا رسول الله وما قول قال الشرك بالله والسر وقتل النص التي حرم الله إلا بالحق وأكل الربا وأكل مال اليتيم والتولي يوم الزفر wa qadzaful muhsanati mu'minatil qafilat mutafaqan alaih alhamdulillah dia ada beza tadi baca kan mm -hmm. okey uh, faris baca macam tu uh, aiman apa ni ame apa ni um, ame baca begitu tapi tengok pada kalimah wasihr ha, uh, kena sebut betul-betul ni eh wasihr sihir okey kita minta uh, anis syazwani sila okey silakan عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال اجتبئوا السبع إجتبئ الموبقات قالوا يا رسول الله وما هو قال الشرك بالله والسحر وقتل النفس التي حرم الله إلا بالحق وأكل الربا وأكل المال اليوم وأكل المال اليتم Fattawal liyaw mazzah Fakos pul muh Fakos pul muh Tuanatil mu'minatil wafilat Muttafakun alaihi Okay, Alhamdulillah, terima kasih Ijitani busa ba'almu biqas Jadi nak baca di depan penilai nanti Kena baca dengan betul Ijitani busa ba'almu biqas Baris dan juga sebutan makhraj akan dikira markah. kita persilakan peserta dari... Okey, silakan Adriana. silakan. An Abi Hurairah radhiyallahu an Nabi sallallahu alaihi wasallam qaul ijtani busab alamu anamu bi qalu ya rasulullah wa ma hin qaul asyriku billahi wasih وَقَتْلُ النَّفْسِ الَّتِي حَرَّمَ اللَّهُ إِلَّا بِالْحَقِّ وَقْلُ الرِّبَا وَقْلُ مَالِ الْيَتِيمِ وَتَوَلِّي يَوْمَ الزَّفْ وَقَصْفُ مُحْسَنَاتِ الْمُؤْمِنَاتِ الْغَافِلَاتِ مُتَّفَقُنَ عَلَيْهِ الحمد لله Oh, okay. Yeah, Kalau okay. maknanya murid-murid uh, murid -murid ni rasa dapat full mark lah Ustaz eh. Eh ah, belum. Oh, belum lagi. Ah, sebab oh. ah, sebab di segi sebutan eh ah, tentu macam ah, Syazwani tadi mm -hmm. dibaca baris tu agak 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 apa ni agak tak betul sikit mm -hmm. dan juga makhraj. Kita oh. eh mm -hmm. Ijitani sabal mu biqat. Mm -hmm. ah, dan segi makhraj huruf tu kena kena nyatakan betul-betul eh. Baik mm -hmm. okay, kita nak minta ah, Akmal. Silakan Akmal. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu Anin Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, kal, ejetan ibu sabagaimu because kalu ya Rasulullah, kamaun kal asyirku bilahi wasir, wa kata lunau silatih ramal Allahu illa bilaqo, wa akalur riba, wa akalum alil yatim. فَتَوَلِّي يَوْمَ الزَّهْرِ وَقَدْ فُلْ مُحْصَنَاتِ الْمُؤْمِنَاتِ الْغَافِلَاتِ مُتَّفَقٌ عَلَيْهِ Alhamdulillah. Ya, belum dapat markah penuh lagi. Uh -huh. Kita nak cari ni markah yang paling tinggi dalam, dalam kalangan kita ni. Silakan Nurisah yang terakhir, peserta terakhir. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, ai Nabi sallallahu alaihi wasallam qala: Istanibu sab'a al-mudikat قالوا يا رسول الله وما هن قال الشرك بالله والسحر وقتل النفس التي حرم الله الا بالحق أكل الربا واكل مال اليتيم وتولي يوم الزاف وقصف المحصنات المؤمنات الغافلات متفق عليه الحمد لله كتاب هذا نم ee uh, num peserta untuk bacaan hadis uh -huh. dan untuk anak-anak yang berada di luar sana dan juga anak-anak yang ada dalam ni baca dengan betul baris yang betul makhraj yang betul. Nolisah tadi dibaca cepat sikit. Uh -huh. uh, cepat betul cepat dia akan tersilap pada baris, tersilap pada makhraj bil kok sepatutnya gitu. Uh, uh -huh. Jadi baca dengan betul, tepat dan juga makhraj yang betul. Itu uh -huh. adalah markah untuk kertas dua sebanyak 20 markah. Mm -hmm. ya satu daripada empat hadis satu antara satu daripada empat hadis itu kena baca dengan betul akan diuji nanti dah tak lama lagi dah mm -hmm. ini dah bulan 6 bulan 7 8 apa ni penangguhan itu mungkin dalam 7 8 kita dah mula buat ujian bersedia Baik. untuk bacaan hadis mm -hmm. ustaz saya ada satu okay. soalan okey sila, sila Kalau ustaz contoh eh okay. kalau dia jenis suka baca satu-satu ijtani bu as-sabaa al-mubiqat uh, apa pandangan ustaz okay. boleh tak boleh kan mm -hmm. tapi dia punya kesempurnaan baca tu tak nampak ah uh, tak nampak lancarlah. Oh. Ha, okay. jadi kena bacanya biar lancar dan dia berhenti boleh. No. Mm -hmm. Tapi dia kena berhentikan di hujungnya uh, dengan baris yang mati. Contoh hmm. qalu ya rasulullah wa ma qal bukan qala lah, tapi qal sebab dia berhenti. Oh, qal. Oh. Ha, jadi dia qal. Okay. Ha, jadi anak-anak yang di luar sana ataupun yang ada dalam ni Pastikan baca dengan betul, makhraj yang betul dan juga baris yang betul. Supaya kita dapat markah yang baik untuk kertas dua. Dan sekitar satu dalam hadis ini juga kita akan bincangkan satu per satu yang berkaitan dengan hadis ini. Okey? Okay. Saya nak beritahu yang pertama. Man. Silakan. Kita Yang pertama, An Abi Hurairah pada Abi Hurairah radhiyallahu anhu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Ijtanibus sab'al mubiqat. Jauhilah. Jauhilah daripada tujuh perkara-perkara yang buruk ataupun tujuh perkara yang yang maksiat ini tujuh dosa besar ini. Mm -hmm. Okey antaranya qalu ya rasulullah wahai rasulullah sahabat bertanya wa hun apa itu yang tujuh dosa besar itu apa itu disebut dalam ketujuh-tujuh dosa besar itu dalam hadis ini yang pertama iaitu asyirku As billah dosa yang besar paling besar dalam ayat disebut Asyirku as ni adalah lazulmun azim", ya Kezuliman yang sangat besar. Itu asyirku. As syirik kepada Allah. Wasihar dan juga sihir. Yang seterusnya. Waqatulun nafsillati haramallahu illa bilhaq. Membunuh yang diharamkan oleh Allah. Melainkan. Illa bilhaq. Melainkan. Dengan kebenaran di atas kebenaran buat salah ataupun mengedar dadah banyak-banyak. Mhm. Mm Itu adalah kebenaran. Wa aklur riba, makan riba, wa aklu malil yatim, makan harta anak yatim, wa tawalli yawamaz wa qazful muhsanat al-mu'minat al-ghafilat. Eh, tujuh dosa besar. Okey, kita lihat satu persatu eh. Ah, ini antara satu contoh, ah soalan dia minta kita apa ni? Dia minta bergaris. perkataan bergaris sila beri makna bergaris. Asyirku maknanya syirik. Wasir adalah sihir. Dan kita lihat tujuh dosa besar ini. Ustaz sebut ulang balik sekali. Kalaulah anak-anak di luar sana faham dan maklum betul-betul yang tujuh perkara dosa besar ini, maka soalan-soalan yang seterusnya akan dijawab mudah untuk dijawab insyaAllah. Okay, yang pertama, syirik, sihir. Kita minta uh, apa ni, Akmal. Silakan baca Akmal. Tujuh dosa besar. Okey, Ustaz. Okey, silakan. Um, Akmal satu, syirik kepada Allah. Dua, eh? Okay. sihir. Yang kedua, sihir. Yang ketiga, membunuh. Okay. Yang keempat, makan riba. Okay. Yang kelima, makan harta anak yatim. Okay. Yang keenam, lari daripada... Lari daripada... Mendap... Sekejap. Lari dari medan perang. Medan perang. Uh -huh. lari dari medan perang. Yeah. Okay. Yang ketujuh, menuduh perempuan yang beriman dalam dan me, dan suci virginah okey mm -hmm. itu adalah tujuh dosa besar okey faham aja hadis itu kan mm, betul yang datang soalan macam mana sekarang akan dapat jawab dengan baik mm. yeah? okey okey tujuh dosa besar itu faham anak-anak di luar sana ataupun ada yang kat, kat dalam ni perhatikan ataupun fahami betul-betul tujuh dosa besar itu insyaallah dan kita akan yang satu persatu okey seterusnya kita lihat eh syirik dulu. Ya sebelum kita ni kita uh, untuk uh, slot ini kita tengok syirik yang pertama dulu menyekutukan Allah dengan perkara lain, ya dengan perkara lain uh, pada zat sifat dan af'alnya perbuatan Allah kita boleh samakan dengan dengan perkara yang lain zat Allah kita boleh samakan dengan makhluk lain dan juga perkataan Allah sifat-sifat Allah itu tidak boleh samakan dengan Allah itu adalah syirik yang besar lazul munazim kezaliman yang besar itu syirik kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Apa kesan dia? Kesan uh -huh. dia merosakkan akidah, merosakkan pahala amalan. Buat amal macam mana baik pun sekali sedekah banyak-banyak, uh, buat uh, ibadat banyak tapi syirik kepada Allah maka amalan dia tidak diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ada dua syirik iaitu syirik khafi dan syirik jali. Antaranya syirik jali menyembah berhala, uh -huh. meyakini Nabi Isa anak Allah dan syirik khafi riak, ujub dan takabur. Ini jelas tak? Ya? Eh? Jelas. Jali itu mm -hmm. jelas, khafi itu yeah. sembunyi. Oh. Ha, begitu. Okay. Seterusnya, kita nak ada uh, untuk soalan SPM nanti, itemnya, apakah maksud syirik? Jadi, dah, dah, sebut tadi, syirik ialah menyekutukan Allah dengan perkara lain pada zat, sifat dan afalnya. Mm -hmm. okay. Seterusnya, kita lihat. Eh? Selepas syirik, dua. Nombor dua, sihir. Wasihar tadi. Maksud sihir, silakan Adrena bacakan perbuatan yang memudaratkan orang lain dengan bantuan jin. Okey, untuk menjawab soalan gini Andrea, okey, mesti lengkap. Okey, perbuatan yang memudaratkan ada perkataan bantuan jin itu, man. Hmm, okey, okay. itu poin utama dia. Poin utama dia, mudarat orang lain dan bantuan jin. Barulah dapat markah penuh 2/2. Okey. Okey. Dan kesan dia mengakibatkan sakit tubuh badan. Kena sihir ni, Allahuakbar. Ha, ada yang pernah kena sihir memang dia akan rasakan benda itu. Mencetuskan pergaduhan. Yang tu tuduh yang ni, yang ni tuduh yang tu. Ni orang dekat dia kata ni. Dekat ni. Mm -hmm. Orang dekat ni. Oh, yang dekat tu akan jadi punca pada pergaduhan. Contohnya mm -hmm. santau, pukau, minyak pengasih, pelaris. Mm -hmm. Eh, yang meniaga tu ha, banyak berlaku dalam kalangan masyarakat kita. Mm -hmm. Maknanya Ustaz kita mengambil satu pertolongan selain daripada Allah SWT Ya betul. Ah ha, maknanya kita minta bantuan jin pula. Jin. jin ya. Ah ha, maknanya kita memudaratkan orang tu dah salah dah. Dah salah <laughs> dah. Minta pula bantuan minta jin kan. Okey bye Ustaz okay. seterusnya. Okey seterusnya. Okey seterusnya kita lihat amalan agar dijauhi sihir. Kita minta Faris bacakan. Silakan. Silakan Faris. Amalan? Mhm. Uh -huh. Okey. Okay. Boleh, Faris. Nampak tak, Faris? Uh, Okey. Amalan agar ah, dijauhi okay, sihir. Okay, Faris. Sila. Okey, silakan. Amalan. amalan agar dijauhi sihir. Antara amalan boleh menghindarkan diri daripada sihir termasuklah membaca surah Al-Fatihah, okay. membaca ayat Al-Kursi, membaca surah Al-Ikhlas, membaca... Al-Mu'awwizataini. Al-Mu'adziwatai. Al-Mu'awwidatain. Okey. Surah, surah Al-Falaq al dan Surah An-Nas. Okey. Membaca membaca bismillahillazi la yadurru ma'asmi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa samiul al alim. Alhamdulillah. Okey, ini baik. di antara amalan, amalan untuk amalan. kita menjauhi Jauhi. sihir Ustaz eh. Yeah, Okey, baik. Kita berehat seketika boleh Ustaz? Okey. Okey, mari boleh jangan ke mana-mana. Kembali selepas ini Road to Success SPM 2021. Kembali selepas ini. ديدي تي في كي بي ام تي بسم الله الذي لا يدر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء Alim. Alright, kita kembali dalam Road to Success SPM 2021. Nah, itu di antara ayat saya eh, yang kita boleh baca untuk menghindarkan diri kita dari uh, sihir. Uh, dan mungkin saya yeah. boleh cerita lagi Ustaz apa di antara perkara yang boleh kita buat lagi Ustaz untuk hindari sihir? Ada lagi atau Zat? Okey, ya tak saya? Okay, yeah, betul ya Iman. Uh, Syahdu, Iman. الله بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في السماء وهو السميع العليم ولا في السماء وهو السميع العليم سلاين بدين كتاب لقي دعاء سبحان كتاب دين داري بدل جن وجن أعوذ بكلمات الله التامة من كل عدو وهمة ومن كل شيطان لمة أعوذ بالله الواحد الماجد من كل عدو وحسر ومن كل شيطان مالد. Jadi Selain daripada ini, dan banyak lagi doa-doa yang ada supaya kita ini terhindar daripada perbuatan sihir, sihir ini. Jadi, sihir ini ialah apa dia? Sihir ini ialah, oh, saya sebut tadi, iaitu pertama, dia sebut uh, perbuatan yang memudaratkan orang lain dengan bantuan jin. Mm -hmm. okay, kalau kita nak jawab soalan, apakah maksud sihir? Sihir mesti ada dua isi itu. Perbuatan memudaratkan Mudaratkan. orang lain, ada bantuan jin. Oh. Baru dapat dua markah. Mm -hmm. yeah? Baik, kita seterusnya. Uh, yang ketiga iaitu uh, yang ketiga yang perlu kita jauhi ialah dosa besar adalah membunuh. Mm -hmm. Ya membunuh jiwa orang lain. Oh. Okey apa maksud dia perbuatan menghilangkan nyawa seseorang. Ya menghilangkan nyawa terpulanglah mm -hmm. sama ada dengan cara menikam, meracun ataupun menembak mm -hmm. itu membunuh jiwa orang-orang mm -hmm. lain melalui melainkan dengan hak ataupun dengan kebenaran. Mm -hmm. dengan kebenaran itu apa? Dia buat salah yang membolehkan kita bunuh dia dia buat salah yang uh, uh, contoh uh, yang ada hukuman ni eh, uh -huh. dada dadah heroin dan sebagainya uh -huh. itu dengan hak dia panggil dihukum oleh dihukum uh, oleh pemerintah. pemerintah pemerintah ah tapi satu bunuh je boleh ustaz bunuh nyamuklah ustaz <laughs> bunuh nyamuk boleh itu lainlah okey ah, itu bunuh Maksudnya, nyamuk মানে uh, tak boleh untuk kita membunuh melainkan hmm. uh, pihak pemerintah yang boleh menetapkan hukum bunuh itu kepada golongan-golongan yang telah ditetapkan betul ustaz ya betul Baik. Okay. Lah, Okey, baik kesan seterusnya. Kesannya? kesannya, dia boleh menyusahkan keluarga mangsa hmm. dan hmm. boleh memporak-perandakan masyarakat. Hmm. Ya. Uh, bergaduh antara masyarakat, bergaduh antara keluarga hmm. mangsa dan juga keluarga pembunuh akan Hula jadi. Yang dibunuh itu adalah ketua keluarga. Ya, betul. Oh, okay. Yang ditinggalkan anak-anak yatim. Baik. Okey, ha. baik, seterusnya yang keempat. Yang keempat riba. Ah, ha, riba ni uh, hmm banyak berlaku dalam masyarakat eh uh -huh. okey kita minta kita minta um, murid uh, murid eh murid uh eh -huh. okey siapa nak baca sila sila okey hmm macam arena senyum gitu <laughs> <je laughs> kita nak minta sila arena sila ha. okey boleh cuba okey boleh cuba arena on cam mikrofon anda okey riba okey dah on cam mikrofon ke maksud... ah, okey boleh ha maksud riba ialah pertumbuhan pertambahan berian bahan. dalam urusan pertukaran barang dan hutang piutang. Mm -hmm. Okey, baik. Jawapan tepat gitu kan. Masuk ke macam mana tu Ustaz? Okey, bertambah barang. Kita pinjam. Uh -huh. Saya, saya pinjam, pinjam, duit Ustaz. Ah, pinjam duit saya. RM10. RM10. <laughs> eh, saya tetapkan bayaran kena RM15. Oh, tu riba. Eh, tak boleh macam tu Ustaz. Pinjam di mana-mana institusi -mana, kewangan, mm -hmm. pinjam RM500,000. Uh, dia tetapkan bayar 500 uh, 550000 riba hmm. dah tetap ah okay. penetapan itu melainkan penangguhan bayaran itu lain ha, dia hmm. ada kaedah-kaedah dialah okay. antara contohnya hutang yang menetapkan faedah bayaran dengan peratusan tertentu kita pinjam 100000 20% kita kena bayar hmm. lebih itu riba ha, melainkan kita angkat dia dah bagi pinjaman kita RM120,000 dan kita angkat kita setuju bayar untuk RM180,000. Itu dia punya kaedah berbeza. Hmm. Itu bayaran penangguhan bayaran. Bayaran bertangguh dia panggil. Hmm. Okay. kesannya mengakibatkan penindasan. Penindasan, pinjam banyak pun bayar banyak. Tertindas kita. Hmm. Yang, kayu, okay. makin yang pula kaya apa, makin kaya. Yang kaya makin kaya, yang miskin makin miskin. Itu <laughs> hmm. sebabnya kita hindari perbuatan Makan riba ini melumpuhkan ekonomi negara. Tadi kita ada, mungkin ada dalam kalangan kita ini yang uh, bertugas sebagai kaki tangan kerajaan hmm. ataupun yang bertugas sebagai pemimpin uh, kena uh, kena buat sesuatu lah untuk menghindarkan riba hmm. yang uh, ber, jika berleluasa dalam masyarakat. Hmm. Yang kelima, ya. yang kelima makan harta anak yatim. Hmm. Okay, makan harta anak yatim. Anak yatim, mak, uh, ni ayah meninggal, siapa anak yatim? Anak yatim ni ialah kanak-kanak yang belum belum sampai umur. Hmm, kalau umur 60 tu tak kira <laughs> lah. Itu bukan yatim tu. Kecuali okay. nama dia yatim lah. <laughs> Okey, Muhammad yatim dari bujang, bujang sampai ketua. kan. kan? Ha, itu yatim lain. Mm -hmm. Okey, ini memakan harta anak yatim, kita diberi amanah untuk menjaga harta tersebut mm. untuk menguruskan harta tersebut. Kalau kita makan dengan cara yang tidak sah, cara yang tidak halal, maka dia akan menghina dan menzalimi anak yatim tersebut hmm. melainkan ada hak-hak dia kita menguruskan harta dan kita ada sedikit ganjaran untuk menggunakannya hmm. dengan kadar yang sepatutnya hmm. nah, itu uh, maksudnya kalau lebih tu maknanya menyalahgunakan harta anak yatim antara hmm. contohnya hmm. ialah menggunakan harta untuk kepentingan peribadi yang ini macam uh, macam apa ni Surisa nak ba nak baca aje ni ha, silakan silakan surisa. Okey, makan harta anak yatim. Ha? Makan harta anak yatim ialah menggunakan harta anak yatim dengan cara yang tidak dibenarkan oleh syarah. Mm -hmm. Contoh? Okey, contohnya? Contohnya? Contohnya, membelanjakan untuk kegunaan peribadi mm -hmm. pemegang amanah secara berlebih-lebihan. Dan itu menyalahgunakan harta anak yatim. Okey, kesan dia? Sertanya mengakibatkan penindasan dan juga menjejaskan hubungan kekeluargaan. Okey, Alhamdulillah. Yelah, dia kadang-kadang berlaku dalam keluarga, Jelas, say. saya rasa Ya, betul-betul. Hmm, eh, betul. Biasanya kadang uh, kematian pakciknya. Kematian pakcik. Lalu anak-anak itu, uh, ini pakciknya jaga. Ya. Yeah. Uh, jadi, hartanya banyak. Hartanya ditinggalkan banyak. oleh uh, si mati. Si mati, Tapi ha. Tapi akhirnya, Syed, digunakan dengan uh, berlebih-lebihan. Betul. Tapi kalau digunakan untuk perbelanjaan, menjaga anak-anak. Uh, buahnya tu hmm. tak ada masalah Ustaz. Eh? Ya betul betul. Oh maknanya guna dengan kadar yang sepatutnya saja. kadar sepatutnya. Uh, kalau lebih tu itu di antara dosa-dosa besar Ustaz. Ya yeah, eh? betul. Oh. Itu dah jadi makan harta yatim. Okay. Seterusnya Ustaz okay. Bila kita okay. seterusnya ini. Uh, yang ni kita lihat yang keenam. Ya, lari dari medan perang. Hmm. Lari, apa maksud lari dari medan perang? Yang ni macam Syazwan ni, macam senyum, senyum dia nak baca saja <laughs> silakan. Ah, kan dah agak dah Syazwan ni. <laughs> Okey, silakan lari dari medan perang. Ha. Meninggalkan medan peperangan menghadapi musuh. Okey. Okey. Boleh okay. baca apa contoh? Ya, Contoh, contoh. Mm. contoh dia melarikan diri ketika bertempur mm. dan akan apabila diarahkan. Kesan dia? Kesan dia keselamatan negara akan terancam mm. dan yang kedua negara akan terdedah kepada penjajahan dan campur tangan asing. Okey, terbaik Syazwani. Okay. Eh, terbaik. Kalau Buk macam kita ni pula Ustaz, hmm. kita tak adalah lagi dalam medan perangan Ustaz. Hmm. Ha, mungkin kita boleh melihatkan dalam kita sendiri mempertahankan negara ni kita kena sama-sama. Ya, ha, jangan biarkan orang lain je, ah ha, tentera je, polis je yang hmm. mempertahankan negara. Kita, kita pun kena pertahankan pun negara, sama betul tak? Kan? Betul. Okey, baik. Eh? yang ini khusus, ya yeah, khusus apabila kita masuk yang kena khusus yang di Palestinah oh lah. apabila bertempur oh, oh, oh. tu lari bermendang perang dia akan jadi dosa besar oh macam dan itu, juga kan? enggan tanah hmm. kerajaan arahkan kita akan pergi berjuang fi sabilillah enggan maka itu dianggap sebagai dosa, dosa besar, besar. Ha, tapi kita mungkin di negara kita ni mm -hmm. mudah-mudahan kita doakan agar tidak berlaku mudah-mudahan mudah-mudahan insyaallah mudah okey Ustaz seterusnya okey seterusnya yang terakhir yang ketujuh yang ketujuh ialah menuduh apa ni qazaf menuduh perempuan baik berzina wanita baik berzina yang ngagaknya hmm. siapa man eh oh man cuba pilih man siapa agak-agak saya nak cuba dengar uh, sebab dia jejaka tampan okay. uh, saya minta tolong akmal lah ah uh, akmal silakan akmal okey okay. um menuduh perempuan yang beriman dan suci berzina maksud menuduh wanita Islam yang baik melakukan perzinaan hukum membawa, tanpa membawa saksi. Okay. Contoh. kamu telah berzina. Wahai berzina, Oh, itu contoh. Ha okey. Kesannya kesan, menyatakan maruah, mencetuskan perbalahan. Okey, hmm. terima kasih Akmal. Main tak boleh main cakap macam Man, tu tak, tak boleh Tak tak boleh. Oh, bahaya tu. Okey, bahaya. Memang bahaya. Kita panggil azani. zani di Israil disebut kan? Az-zani tu okay. Nama cantik zania, tapi <laughs> adalah penzina perempuan azani penzina lelaki. Wahai azani, az wahai penzina. Maka itu adalah sebagai qazaf. Hukuman bagi qazaf ni ialah 80, 80 kali sebatan. Oh. 80 kali sebatan. Ya, bagi orang yang menuduh perempuan baik berzina ini, jika dia tidak dapat membuka saksi, maka dia kena dihukuman dia 80 kali sebatan. Hmm, tapi saya bergurau je, Ustaz. Eh, bergurau pun. Tak boleh pun. juga, eh, tak boleh, Oh, Bahaya, bahaya juga ni main sebut-sebut macam -sebut oh, ni, Main sebut-sebut. Macam talak pun tak boleh main sebut-sebut. Oh. Ya, aku ceraikan kau dengan talak tiga. Tak Dan hukumannya cukup, ya, hukuman cukup besar. Ya, hukuman cukup besar. Mm -hmm. ya? Jadi, uh, terima kasih, Akhmal. Eh. Uh, tujuh Qazaf ni ialah menuduh wanita Islam yang baik melakukan perzinaan tanpa membawa saksi. Jadi, perlu Qazaf ni? Dia panggil ada satu istilah. Dia panggil membayar um, kifar. Mm -hmm. okay, kifarah. Kalau kifarah ni dia ada tiga kaedah di tiga tiga cara untuk menyelesaikan kifarah ni yang pertama iaitu berpuasa ya berpuasa dua bulan berpuasa dua bulan berturut-turut betul saja ke di Islam eh mm -hmm. berpuasa berturut-turut selama dua bulan okay. 60 hari mm -hmm. jika tak mampu dia hendaklah mm -hmm. yang tadi yang pertama tadi hendaklah membebaskan hamba dulu betul, yang eh? pertama mm -hmm. yang kedua jika tak mampu berpuasa dua bulan berturut-turut mm -hmm. dan yang ketiga jika tak mampu dia hendaklah memberi makan 6, 60 orang miskin mm -hmm. secupak beras jadi itu untuk menyelesaikan kifarah bagi Qazaf dan juga perkara-perkara yang berkaitan dengan kifarah itu. Mm -hmm. ya? Baik, anak-anak sekalian, ini adalah Qazaf. Ingat ya, hukuman Qazaf 80 kali sebatan. Kita ada dalam spektrum ilmu itu dan perhatikan juga untuk spektrum ilmu juga boleh dibuat item ataupun soalan. Oh, okey. Okay. Contoh. Dan ini saya nak tanya uh -huh. Okey, apakah hukuman bagi orang yang menuduh perzinaah di zina? 80 kali sebatan. Yeah. Okey, ada tiga angka yang perlu diperhalusi oleh anak-anak di luar sana dan juga anak-anak di sini. Yang pertama, yang pertama 100 kali sebatan uh -huh. bagi penzina yang belum berkahwin. Okey. Okey, 80 kali sebatan dan 40 kali sebatan bagi peminum arak. Jadi ketiga-tiga hukuman ini, ya mana ketiga-tiga hukuman ini kena perhalusi dan kena ingat angka dia. Oh. Nah, jangan silap tulis eh. angka. Contoh, ya apa ni? angka dia tulis 81.5 mm -hmm. salah. Tak boleh saya. Eh? Tak boleh. Sikit lagi tu. Sikit. <laughs> Okey. 79.9 mm -hmm. salah. Tepat. Salah juga. 80 kali sebatan. Hmm. Maya? fakta ni kita jangan lupa dan kita kena tulis dengan betul. Ya, betul. Baik. TV KPM Didik TV KPM Okay, yang ni saya minta Amir Oh, aiman izaini. Jadi kita kita nak memahayakan hmm. uh, tulisan jawi ni, bacaan jawi ni. Silakan Amir. Spektrum ilmu. Maksud al ghafilat ialah orang yang bersih hati dan pemikirannya daripada lintasan dan niat untuk melakukan perzinaan dan sentiasa memelihara diri daripada terjebak ke dalam maksiat. Hmm, kita minta ni, kita minta uh, adrena aku ulang okay. lagi sekali. Sebab kita nak kan jawi okay. itu. Silakan Riana. Halo, halo, okey. Masa Allah fida ialah orang yang bersih hati dan pemikirannya daripada lintasan dan niat untuk melakukan penzinaan dan sentiasa memelihara diri daripada terjebak ke dalam maksiat. Okey, terima kasih Adriana dan yang lain-lain pun sebab semua dalam buku teks adalah jawi. Dan bahasa Arab termasuk Quran termasuk Hadis jadi kita kena mahir tulisan Jawi walaupun tidak ada untuk 20 untuk uh, KSSM ni tiada item berkaitan dengan Jawi tapi kita kena kena mahirkan juga dengan sentiasa membaca buku teks dan juga sentiasa membaca tulisan-tulisan Jawi Insyaallah ya yeah? dan kita seterusnya iaitu oh. uh, pengajaran Hadis oh. okay pengajaran Hadis ni. Uh, untuk menjawab pengajaran hadis ni, ya, anak-anak di luar sana dan juga anak-anak yang ada dalam uh, bersama-sama kita pada hari ini untuk menjawab pengajaran hadis, sama juga untuk menjawab pengajaran ayat, kita mulakan ayat dengan kita hendaklah. Kita okay, ulang ya, kita mulakan dengan kita hendaklah. Kita okay, contoh, okay, kita hendaklah, baru kita akan masuk isi. Okay, kita hendaklah. Tengok, sentiasa memelihara diri, diri daripada perbuatan, perbuatan syirik. syirik kerana syirik boleh merosakkan. Saya so, ulang hmm. lagi sekali iaitu apabila kita nak menggunakan ataupun menjawab soalan pengajaran ayat dan juga pengajaran hadis mulakan dengan kita hendaklah kita hendaklah dan baru masuk isi sentiasa memelihara diri daripada perbuatan syirik baru masuk suka. Suka ni supaya supaya untuk, untuk kerana, kerana agar. agar agar salah satulah salah satu okey saya ulang eh suka supaya untuk kerana agar kemudian barulah kita ada huraian ringkas selepasnya hmm okey okay. untuk menjawab soalan SPM sebenar nanti begitulah cara menjawab pengajaran ayat kita lihat kita hendaklah sentiasa memelihara diri daripada perbuatan syirik kerana syirik boleh merosakkan akidah Okey, Sulisa, silakan pengajaran ayat yang kedua. Kita hendaklah menghindarkan diri daripada perbuatan membunuh kerana membunuh melanggar hak asasi manusia. Okey, terima kasih kepada Sulisa. Mhm. Okey. Itulah cara menjawab pengajaran ayat dan juga pengajaran hadis. Mulakan dengan kita hendaklah isi kemudian suka supaya untuk kerana akar dan diakhiri dengan huraian ringkas. Mhm. Mm okay, seterusnya. Okey. Okey, pengajaran hadis dan kita lihat penilaian dia. Okey, penilaian ataupun item yang ada dalam buku teks tu so, nanti selesai saja kita dah bersiaran ini, maka hendaklah menganalisa, membuat menjawab, mencatat dalam buku nota hmm. dan juga modul yang telah kita sediakan. Ini di antara jen, jenis soalan ataupun bentuk soalan yang bakal keluar dalam peperiksaan eh. Ya, betul eh. insyaAllah. Okay, jom kita cuba okay, Kita buat latihan, pun Zat. tak tahu soalan ini macam mana lagi hmm. man sebab kita KSSM ni. Baru ustaz. Ha? Baru. Hmm. Baru tahun pertama. Ha, jadi kita kena baca semua sekali di satu satu buku teks tu dan kaedah-kaedah tadi telah diselesaikan telah dinyatakan kaedah untuk menjawab soalan pengajaran. Kaedah menjawab soalan terminologi, kaedah menjawab soalan yang berkaitan dengan kesan, berkaitan dengan cara mengatasi, berkaitan dengan faktor. Jadi okay. satu contoh eh, ya. satu contoh. Jelaskan dua faktor syirik. Hmm. Ya, faktor. Yang pertama ingat formula. Formula dia IKT. IKT. Ha, IKT. Mm -hmm. Apa formula dia IKT? Iman yang lemah, kurang didikan agama dan terpengaruh dengan rakan sebaya. formula oh, dia, okay. ada formula okay. dia. Panduan okay, menjawab, menjawab. soalan kebat. Mm -hmm. okay, soalan kebat, syirik merupakan kezaliman yang besar. Kemukakan hujah anda tentang cara untuk menghindarkan diri daripada perbuatan syirik. Mm -hmm. okay. kita lihat jawapan, eh, contoh jawapan. Dia ada ciri-ciri uh, ciri -ciri kebat ni sekurang-kurangnya dia ada ni. Dia panggil uh, apa ni? Uh, Peni stimulus, stimulus hmm. ni gambar ke fakta ke tu stimulus. Okay. Dan dia ada di bawahnya yang ada kaitan dengan stimulus itu. Oh, Dan betul. contoh jawapannya begini contoh jawapan dia. okey hujah saya, mulakan dengan hujah saya dulu. Macam Syazwani, okey macam Syazwani macam nak baca aja tu silakan. Okay, silakan. Silakan. Hujah saya. Hmm. Cara untuk menangani. Kita paparkan di skrin. Ah, ha, boleh baca. Okey, okey, boleh baca. Ujah saya, cara untuk menangani perbuatan tersebut ialah dengan cara ha? mempertingkatkan ilmu yang benar dengan menghadiri majlis ilmu itu, seperti itu kelas je. agama, itu, majlis talqin dan halakah. Hal ini kerana ilmu akan menjadi benteng dalam mempertahankan diri daripada perkara-perkara maksiat khususnya perbuatan syirik. Ciri-ciri orang yang berilmu ialah orang yang sentiasa melakukan kebaikan dan menghindarkan diri daripada perbuatan maksiat. Oleh itu, kita hendaklah sentiasa berusaha menuntut ilmu yang benar agar dilindungi Allah Subhanahu SWT. Okey, baik. Selesai ha. kita hari ini berkaitan dengan dengan soalan kebat dan begitulah. Ini biasa berapa markah, Ustaz? Yang ini biasanya empat markah. Oh, Okey, Ustaz. Ya, biasanya empat markah. Empat markah ini rasanya mereka boleh ...dapat sekolah, semua Allah. sekali. Baik Ustaz, ya. sebelum kita tamat uh, pembelajaran kita pada hari ini... ...apa kata Ustaz, sikit nasihat daripada Ustaz... ...untuk murid-murid SPM 2021. Silakan Ustaz. Okey, sedikit nasihat untuk anak-anak murid di luar sana... ...dan juga di studio ini. Maka uh, yang pertama sekali, lihat pada hadis ini, baca dengan betul... ...dan perhatikan juga perkara, tujuh perkara... ...yang boleh menyebabkan dosa besar itu. Dan kita hindarilah tujuh perkara dosa besar ini... Dan kita tahu pengertian hadis, maka kita boleh jawab soalan dengan hmm. baik untuk SPM 2021. Okey, terima kasih kita ucapkan kepada Ustaz Amri. Ha, datang daripada SMK, Bandar Rincing, Semenyih, Selangor. Dan terima kasih juga kepada murid-murid yang bersama dengan kita pada hari ini. Kita ada Adriana, Nur Anis, uh, Nur Lisa, Amir, Faris dan juga Akmal. Terima kasih semua. Ha, boleh bagi lambaian kasih sayang anda sikit tak? Lambai sikit boleh? Okey, terima kasih semua rezeki kita jumpa lagi. Terima kasih ustaz. kepada para penonton murid-murid okay. sekalian, terima kasih anda semua. Memang awesome. Ada rezeki kita jumpa lagi. Bye bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dide TV KPM. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya mewakili penjaga murid-murid SMK Bandar Nicing ingin mengucapkan semoga aa, semua murid-murid yang bakal menduduki SPN tahun 2021 ini aa, bakal memperolehi keputusan yang cemerlang dalam peperiksaan SPN nanti InsyaAllah Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh saya mewakili daripada penjaga anak-anak di sekolah aa, menengah Bandar Incing aa, mengucapkan kepada kepada pelajar-pelajar tingkatan lima mudah-mudahan mereka mendapat kejayaan yang cemerlang pada SPM tahun 2021 insyaAllah.